Assalamualaikum dan hai, nama saya Nura Safika binti Elizad, merupakan pelajar tahun 1 Komunikasi Media Baharu. Video ini adalah tugasan yang telah diberikan oleh Dr. Muhammad Arsad Johanis bagi subjek falsafah dan isu semasa. Ini saya akan bercerita tentang sebuah kisah dongeng yang berasal daripada negara jiran kita, Indonesia. Seperti yang kita tahu, negara Indonesia ini banyak kisah-kisah dongeng yang pelik dan menarik. Jadi, hari ini saya ingin menceritakan tentang salah satu cerita dongeng yang terdapat di Indonesia, iaitu legenda terbentuknya Danau Singkarak yang terletak di Pulau Sumatera, Indonesia. Konon katanya, pada zaman dahulu di negeri Minangkabau menetaplah sebuah keluarga, iaitu keluarga Pak Buyung, di sebuah pondok yang terletak di pinggir sawah. Pak Buyung dan isterinya mempunyai seorang anak yang bernama Indra. Indra merupakan seorang anak yang rajin dan selalu menolong ibu bapanya melakukan kegiatan harian mereka seperti menangkap ikan dan memungut hasil hutan. Pak Buyung dan isterinya merasa bangga dengan kerajinan Indra. Namun, ada satu hal yang membuat Pak Buyung dan isterinya merasa risau. Kerana Indra ni sekali dia makan, dia mampu menghabiskan 2 bakul nasi dan beberapa pinggan lauk. Pada suatu hari, musim kemarau pun tiba. Jadi, keluarga Pak Buyung ini terpaksa berjimat cermat, terutamanya untuk makanan. Jika mereka kehabisan nasi, mereka akan makan ubi kayu atau apa-apa sahaja yang dapat mereka makan. Kesulitan ini hampir membuat mereka berputus asa. Suatu hari, Indra mengadu kepada ayahnya. "Ayah, aku sangat lapar." Lalu, ayahnya pun menjawab, "Kalau lapar, pergilah ke hutan atau ke laut untuk mencari makanan." Mendengar kata-kata ayahnya itu, Indra pun bersetuju dan membuat keputusan untuk pergi ke Bukit Junjung Sirih untuk mencari hasil hutan. Sebelum berangkat ke Bukit Junjung Sirih, Indra memberi makan ayam peliharaannya yang diberi nama Tadung. Tadung merupakan seekor ayam yang sangat pintar, kerana setiap kali Indra pulang ke rumah, ia akan berkokok untuk menyambut kepulangan Indra. Malangnya, di Bukit Junjung Sirih, Indra tidak menemukan sebarang hasil hutan yang boleh dijadikannya makanan. Lalu, ia pun mengambil keputusan untuk pulang ke rumah dan beristirahat sebentar. Di sebelah petangnya pula, Indra pergi ke laut untuk mencari ikan. Tidak lama setelah Indra berangkat ke laut, ibunya pula pergi ke sebuah tanjung yang agak jauh dari tempat Indra mencari ikan untuk mencari kalau terdapat sesuatu yang boleh dijadikan makanan. Di sana, ibunya menemukan banyak kerang, lalu dibawa pulang dan diolahnya menjadi lauk. Pak Buyung yang melihat isterinya sedang memasak berkata, "Apakah cukup kerang itu untuk kita makan bertiga?" "Yelah, Indra tu kan makannya banyak." Lalu, si ibu pun bertanya, "Jadi, apakah yang perlu kita lakukan?" Pak Buyung mencadangkan agar mereka makan sahaja kerang itu berdua. Di malam hari, Indra pulang ke rumah dalam keadaan yang penat dan sangat lapar. Sesampainya Indra di rumah, ia terus ke dapur dan alangkah terkejutnya dia apabila mendapati kedua ibu bapanya tertidur di dapur dengan keadaan kulit kerang berselerakkan di sekeliling mereka. Indra yang sedih melihat keadaan itu pun keluar dari rumah sambil menangis. Tadung yang melihat tuannya bersedih mula mengepak-ngepakkan sayapnya. Melihat Tadung yang mula mengepak-ngepakkan sayapnya itu, Indra segera berpegangan pada kaki Tadung dan seketika itu juga badannya mula terangkat ke udara. Batu tempat Indra duduk juga turut sama terangkat dan menjadi semakin besar. Tidak lama setelah itu, batu itu terjatuh dan menghempas salah satu bukit yang terdapat di sekitar laut, sehingga menyebabkan terbentuknya lubang yang memanjang dan air laut mula memenuhi lubang tersebut sehingga terbentuknya sebuah sungai. Konon katanya itulah awal mula terbentuk Sungai Batang Ombini. Lama-kelamaan, air laut semakin menyusut dan akhirnya sungai tersebut berubah menjadi Danau Singkarak.